嗯。Mm. بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقلة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خدائن رحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحسن شئت سهلا اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah bersyukur kita kerana Allah Subhanahu Wa Taala kerana diberikan uh, kesihatan yang baik, uh, diberikan kesempatan, diberikan masa untuk terus bersama-sama dengan saya di dalam tilawah interaktif uh, bersama dengan saya pada uh, pada episod kali ini. Insya-Allah tontonan perempuan saya ucapkan selamat datang di page rasmi kami Institut uh, Pengajian Al-Quran Uh, saya mohon sama-sama tuan-tuan dan puan-puan untuk share, perbanyakkan lagi, perluaskan lagi ilmu bersama-sama dengan rakan-rakan Supaya sama-sama boleh mem uh, mendapat manfaat daripada uh, program kita pada pagi ini InsyaAllah uh, mari sama-sama kita uh, perbanyakkan lagi uh, terus pergi di page Institut Pengajian Al-Quran untuk sama-sama kita baiki kesalahan-kesalahan kecil Yang sering kita lakukan, yang sengaja ataupun tidak sengaja aa, Yang kita sedar ataupun tidak sedar, maka kita perbaiki Kita cuba perbaiki bacaan kita supaya aa, Kita tidak mengulangi kesalahan yang sama Apabila kita membaca ketika solat ataupun kita Membaca di rumah ataupun bersama anak-anak Kita cuba baiki kesalahan-kesalahan kecil yang mana uh, kita sama-sama uh, supaya memperelokkan tahsinkan lagi bacaan supaya bacaan itu lebih nampak elok dan cantik insya Allah. Saya ucapkan selamat datang kepada tuan-tuan dan puan-puan yang bersama-sama dengan saya di page Institut Pengajian Al-Quran. Uh, terus pergi uh, ke page kami, terus lawati di page kami di Facebook kami Institut Pengajian Al-Quran dan sama-sama share uh, untuk sama-sama dapat manfaat bersama pada pagi yang mulia ini insya-Allah dan sama-sama uh, kita memperolehi pahala kerana kita memperbanyakkan lagi ataupun kita memperluaskan lagi Uh, ilmu kita pada pagi ini dapat dikongsikan bersama-sama dengan tuan-tuan dan perempuan di rumah insya Allah. Okay, saya ucapkan selamat datang kepada tuan-tuan dan perempuan yang bersama-sama dengan saya pada pagi ini insya Allah. Bersyukur kita kerana masih lagi uh, berjumpa lagi bersama dengan saya Ustazah Awatif uh, di episod kali ini insya Allah saya akan uh, bersama-sama dengan tuan-tuan dan perempuan kita akan uh, membaca surah uh, Al-Kafirun. Insya Allah ya tuan-tuan dan perempuan Aa, sebelum kita memulakan uh, kelas kita pada pagi ini, marilah kita sama-sama uh, membaca uh, Al-Fatihah sebagai pembuka pembuka kata kita pada pagi ini supaya kita mendapat manfaat dan kita memperoleh keberkatan kita pada hari ini insya-Allah. Jom kita sama-sama baca dulu surah Al-Fatihah bersama-sama dengan saya tuan-tuan dan -tuan -tuan puan-puan. Boleh uh, follow saya ataupun boleh ikut bersama-sama dengan saya untuk bacaan surah Al-Fatihah. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال Alhamdulillah, Alhamdulillah Tuan-tuan dan perempuan Kita sudah pun selesai untuk membaca surah yang penuh dengan barakat ini Surah yang penuh dengan syarat, dengan mesej-mesej uh, uh, Yang uh, memberi kita keberkatan hidup InsyaAllah, uh, semoga Allah SWT memberkati kita ataupun memberikan kita uh, kemudahan dan mempermudahkan segala urusan kita pada pagi ini insya Allah. Saya ucapkan selamat datang kepada tuan-tuan dan perempuan yang masih lagi bersama dengan saya di dalam program uh, Dilawat Interaktif bersama dengan saya Ustazah Awatif. Insya Allah hari ini saya akan uh, bersama-sama dengan tuan-tuan dan perempuan saya akan, uh, kita akan meneliti satu persatu kesalahan-kesalahan kecil di dalam surah Al-Kafirun. InsyaAllah, tuan-tuan dan perempuan boleh sama-sama buka di muka surat 603, 603 di Al-Quran tuan-tuan dan perempuan. Apabila tuan-tuan dan perempuan berada di hadapan Al-Quran, boleh buka muka surat 603, 603 Ataupun tuan-tuan dan puan boleh terus aa, melihat di skrin yang dipaparkan iaitu uh, paparan skrin yang telah dipaparkan surah Al-Kafirun tu tuan-tuan boleh lihat di skrin kami dan uh, ataupun tuan-tuan perempuan boleh melihat Al-Quran tuan-tuan perempuan sendiri uh, supaya kadang-kadang ada sesetengah itu dia lebih selesa menggunakan Al-Quran untuk melihat bacaan-bacaan uh, ataupun kesalahan-kesalahan yang perlu diperbaiki apabila kita membaca Al-Quran. Okey. Boleh insyaAllah saya ucapkan selamat datang uh, kepada tuan-tuan dan perempuan yang bersama-sama dengan saya live pada pagi ini di page Institut Pengajian Al-Quran. Terus pergi di Facebook. Uh, Institut Pengajian Al-Quran IPEC dan sama-sama syai -sama uh, semoga memberi manfaat kepada rakan-rakan kita ataupun guru-guru uh, kita sama-sama uh, kita melihat ataupun kita memperbaiki kesalahan-kesalahan kecil supaya kita tidak melakukan kesalahan yang sama apabila kita membaca surah al-kafirun. Uh, boleh sama-sama dengan saya tuan-tuan perempuan untuk slot uh, kali ini saya akan um, membaca uh, secara keseluruhan surah Al-Kafirun Kemudian uh, surah yang kedua saya akan menghurai satu persatu Kesalahan-kesalahan yang uh, perlu kita baiki ataupun kesalahan-kesalahan kecil Yang kita tidak sedar, itu adalah kesalahan yang sering kita lakukan InsyaAllah tuan-tuan dan perempuan uh, jika ada sebarang komen Ataupun sebarang pertanyaan tuan-tuan dan perempuan, perempuan boleh terus Komen di bawah saya akan baca insyaAllah dan saya akan huraih satu persatu insyaAllah uh, Niat saya adalah untuk membantu tuan-tuan dan perempuan kita sama-sama Sama-sama dengan saya untuk share uh, Untuk sama-sama dengan saya kita teliti, hayati bacaan kita pada pagi ini insyaAllah okey jom, uh, kita baca dulu secara keseluruhan untuk surah Al-Kafirun Kemudian surah yang kedua saya akan menghuraikan satu persatu Uh, ayat demi ayat untuk kita perbaiki ataupun kita teliti dahulu satu persatu ayat dan kita mencari di mana kesalahan yang sering kita lakukan di dalam bacaan kita insyaallah. Okey, jom kita baca dulu. Ah uh, perempuan uh, boleh uh, lihat di skrin dipaparkan surah al-kafirun ataupun tetudaran perempuan boleh buka Al-Quran sendiri untuk um, melihat surah Al-Kafirun di muka surat 603 insyaAllah. Okay, saya baca secara keseluruhan dahulu untuk surah ini. InsyaAllah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدْتُمْ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا Lakum دِينُكُمْ waliyadin دِينُ Okay. Alhamdulillah kita selesai membaca surah Al-Kafirun uh, secara keseluruhan insyaAllah untuk slot yang pertama. Baik, untuk slot yang kedua saya akan menghurai uh, dari satu ke satu ayat untuk sama-sama kita meneliti kesalahan-kesalahan kecil Uh, yang sering kita lakukan, uh, maka untuk slot kali ini kita cuba memperbaiki uh, bacaan kita di dalam surah Al-Kafirun insyaAllah. Seperti biasa tuan-tuan dan perempuan, uh, tujuh kesalahan kecil ataupun tujuh kesalahan yang sering kita lakukan di dalam pembacaan Al-Quran, uh, tuan-tuan dan perempuan masih ingat saya ada bagi nota ataupun tuan-tuan dan perempuan boleh uh, lihat di skrin di mana Uh, kita jangan melakukan kesalahan-kesalahan kecil uh, yang ataupun kesalahan-kesalahan yang sering kita lakukan apabila dalam pembacaan al-Quran kita cuba Uh, kita cuba untuk tidak melakukan kesalahan yang sama. Hmm. Uh, contoh cara kita meneliti kesalahan-kesalahan kita terbahagi kepada tujuh tuan-tuan dan perempuan. Saya ulang sekali lagi, jika ada yang terlepas untuk episod-episod yang sebelum ini, maka untuk episod ini saya ulang sekali lagi iaitu kesalahan-kesalahan yang kita sering lakukan apabila dalam pembacaan Al-Quran. Ada tujuh jenis kesalahan iaitu yang pertama dari segi tajwid kita. Okay, tajuk kita. Kemudian yang kedua iaitu makhraj dan sifat huruf. Ah ha, makhraj dan sifat huruf maksudnya tempat untuk kita keluarkan huruf tersebut makhraj. Kalau sifat tu kita kena tahu sifat tu tebal ataupun sifat itu nipis. Kita kena tahu huruf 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 isti'la ataupun huruf-huruf istifal. Ataupun huruf-huruf tebal dan huruf-huruf nipis. Kita kena tahu sifat-sifat dia. Kemudian sebutan-sebutan huruf ikhfa Apabila huruf ikhfa yang kita sedia maklum okey yang kita sedia maklum apabila huruf uh, selepas huruf nun mati ataupun tanwin ataupun uh, huruf nun mati atau tanwin ber, berjumpa dengan huruf tebal misalnya maka huruf ikhfa itu kita kena tebalkan kita kena dengung dan masukkan huruf tu ke dalam huruf istiqlal, huruf tebal kemudian huruf yang dilantunkan bunyi Uh, huruf yang dilantunkan bunyi seperti huruf ikhfa sahaja yang boleh dilantunkan bunyi. Selain daripada huruf ikhfa, uh, selain, selain, daripada huruf kolokola, maafkan saya, selain daripada huruf kolokola, iaitu ada ada berapa tuan-tuan dan puan-puan huruf kolokola? Ada lima. Q, T, B, J, dal Okey, lima huruf ini sahaja yang boleh dilantunkan bunyinya. Selain daripada lima huruf tersebut, maka kita jangan lantunkan bunyinya. Kemudian huruf yang dibunyi kurang tepat Maksudnya apabila huruf tebal maka kita kena tebalkannya Apabila huruf nipis maka kita jangan tebalkan Maka kita kena nipiskan bunyi huruf tersebut Kemudian huruf yang tebal dan nipis Kita kena bezakan ha, Apabila huruf yang berdekatan Seperti huruf tebal duduk di sebelah huruf nipis ha, Maka itu kita jangan jangan jangkitkan huruf tersebut ha, Jangan terbawa-bawa bacaan kita Masukkan huruf nipis ke dalam huruf tebal jadi kita kena bezakan huruf yang tebal dan huruf yang nipis. Kemudian huruf yang boleh tertukar-tukar sifat dia. Seperti nipis dan tebal. Okey, kebiasaannya tuan-tuan dan puan-puan bila melihat tujuh kesalahan ini kebanyakannya fokus kepada aa, tebal dan nipis. Huruf, huruf tebal dan huruf nipis. Sebabnya kebiasaannya Insyaallah saya akan bimbing tuan-tuan dan puan satu persatu ayat demi ayat untuk kita baiki kesalahan kita supaya kita tidak masuk ataupun kita tidak campur adukkan huruf yang tebal dan huruf yang nipis di dalam bacaan kita. Insyaallah boleh. Eh? Ini adalah tujuh kesalahan. Insyaallah kemudian uh, kita fokuskan uh, tajuk kita dengan huruf ataupun dengan hukum mim mati. Tuan-tuan dan puan kita masih lagi hukum mim mati. Okay, kita jangan fokus lagi pada nun mati. Kita fokus dulu pada mim mati. Tuan-tuan dan puan-puan boleh, uh, boleh tengok di skrin. Uh, mim mati hukum, mim mati ada tiga. Okay, tuan-tuan dan puan-puan seperti yang saya bagi tahu episod yang lalu. Okay, mim mati, tuan-tuan dan puan-puan perlu ingat dua huruf sahaja. Dua huruf sahaja iaitu mim dan ba. Apabila mim mati bertemu dengan mim dan mim mati bertemu dengan ba, Maka di situ tuan-tuan dan perempuan kena dengungkan dia Okey tuan-tuan dan perempuan boleh lihat di skrin Okey di skrin yang dipaparkan uh, di live kami Iaitu tuan-tuan dan perempuan boleh lihat Hukum mimati ataupun mim sukun Okey mimati atau mim sukun Boleh uh, apabila mimati berjumpa dengan huruf ba Okey lihat di yang, yang pertama kolom yang pertama mimati bertumpu dengan ba Maka di situ jadi hukumnya ikhfa syafawi Okey ikhfa syafawi. Kemudian kita pergi kepada kolom yang kedua iaitu hukum uh, mim mati bertemu dengan mim. Maka di situ jadi idram mutamasilain. Okey. Idram mutamasilain ni tuan-tuan dan perempuan iaitu huruf yang sama. Kita berjumpa bertemu huruf yang sama. Contoh macam di sini mim mati bertemu mim kan mim dengan mim sama kan. Jadi dia, dia di situ jadi hukum idram mutamasilain. Okey kita kena dengungkan dia. Kemudian kolom yang ketiga apabila kita tengok izhar syafawi mim mati berjumpa selain daripada mim dan ba. Ha, contoh misalnya di sini huruf alif, huruf ta, huruf sa, huruf jim, huruf ha, huruf kha. Nampak? Huruf-huruf yang selain mim dengan ba maka di situ jadi hukum izhar syafawi. Di situ tuan-tuan dan puan-puan jangan dengung. Ha, bacaan di situ perlu dijelaskan. Okey tuan-tuan dan puan-puan boleh boleh setakat ni boleh ikut saya. Saya ucapkan selamat datang kepada yang bersama-sama dengan saya pada pagi ini. InsyaAllah uh, kita beroleh manfaat bersama uh, supaya kita sama-sama uh, memperbaiki ataupun kita mencantikkan bacaan Al-Quran kita, kita mentahsinkan bacaan Al-Quran kita seperti mana sebagaimana Al-Quran itu diturunkan dengan uh, keadaan yang cantik maka kita baca pun dalam keadaan yang cantik seperti kita memperelokkan huruf-huruf, kita memperbaiki tajwid uh, jadi episod kali ini ataupun episod-episod yang akan datang uh, Saya akan cuba memperbaiki ataupun saya akan cuba membimbing Tuan-tuan dan perempuan kita sama-sama mempelajari uh, Ataupun kita sama-sama mempelajari tajwid uh, Dari satu ayat ke satu ayat supaya kita tidak melakukan Kesalahan-kesalahan yang sama insyaAllah Baik tuan-tuan dan perempuan? Baik um, Jadi hukum mimati perlu ingat ya Mimati berjumpa dengan mim dengan ba Maka tuan-tuan dan perempuan tengung Mimati bertemu mim dan bertemu ba jadi dua-dua tu kena dengung. Cuma hukum saja yang berlainan nama. Kalau mim mati bertemu ba maka di situ jadi ikfa' syafawi. Ha, kalau mim mati bertemu mim jadi idgham lain. Okey mim mati bertemu selain mim dengan ba maka di situ jadi hukum izhar syafawi. Okey jom terus kita terus kepada uh, surah al-kafirun kita. Dan dalam puan-puan boleh uh, tengok di papar uh, ataupun di skrin kami telah dipaparkan surah al-kafirun. Ataupun tuan-tuan dan perempuan boleh buka muka surat 603, 603. Uh, Dan tuan-tuan dan perempuan saya uh, Saya syorkan ataupun tuan-tuan dan perempuan sediakan pen uh, Ataupun pensel ataupun kertas kosong Untuk tuan-tuan dan perempuan tulis uh, di mana hukum ini adalah uh, Apa dia apa-apa yang perlu kita baca tebal atau nipis uh, Macam tu okey supaya tuan-tuan dan perempuan tidak melakukan kesalahan yang sama Apabila tuan-tuan dan perempuan membaca surah al kafirun. Okey, boleh? sama datang saya ucapkan kepada tontonan perempuan yang masih lagi setia bersama dengan saya di episod kali ini kita akan membincangkan surah al kafirun ya, tontonan perempuan. Surah al kafirun. Uh, boleh sama-sama uh, berikan komen ataupun kata-kata kata-kata uh, semangat ataupun kata-kata dorongan, sokongan. Uh, bersama sama-sama kita sharekan lagi kita terus pergi di page Institut Pengajian Al-Quran uh, dan share Bacaan saya ataupun saya uh, ilmu kita pada pagi ini kita akan membahaskan tentang Surah Al-Kafirun ataupun kesalahan-kesalahan yang kita uh, tak nak ataupun kita uh, tidak mahu kesalahan itu berulang kembali. Insyaallah sama-sama baca dan kita sama-sama hayati -sama kita sama-sama teliti uh, dari ayat ke ayat untuk kita baiki kesalahan kita supaya tidak berlaku lagi kesalahan yang sama. Insyaallah. Jom kita baca dari satu ayat ke satu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh? Saya eh? jom kita pergi kepada ayat yang pertama surah al-kafirun. <Sessizuk> Qul ya ayyuhal Qul ya Qul Okay, Qul Jangan ada yang baca Qul Qul ha, Tak boleh lantunkan bunyi Sebab huruf lam Huruf lam, huruf mati Dan huruf lam itu bukan huruf Qalqala Okay, huruf kol-kola kita ada berapa tuan dan puan? Ada lima Q, T, B, Jim, Dal. Jadi kelima-lima huruf ini apabila mati maka kita boleh lantunkan bunyinya selain daripada huruf kelima-lima ini seperti huruf lam a yang yang tersedia di surah al-kafirun ini kita tak boleh kita tak boleh lantunkan bunyinya kita jangan bunyinya qul qul bagi jelas izharkan dia qul okey tahankan dia qul qul ya ya panjang ni berapa rakaat tentang ada perempuan Panjang ni empat ataupun lima harokat di situ. Jadi hukum ni adalah mat, mat wajib di situ. Panjang dia empat dan lima harokat. Di situ panjang, jangan baca pendek sangat. Ha, okay, jangan baca pendek, jangan baca dua harokat. Ha, okay, kena baca empat ataupun lima harokat. Qul ya ayyuhal ayyuhal. Ha, okay, kita jumpa dengan alif lam. Alif lam apa? Tentang-tentang apa ingat tak? ada saya bincangkan sebelum ini uh, alif lam okey alif lam qamaria okey alif lam yang kita perlu jelaskan okey baik sebelum itu tuan-tuan dan puan saya uh, saya memohon maaf kepada tuan-tuan dan puan kerana episod kali ini uh, saya ada uh, saya ada memberitahu tuan-tuan dan puan episod yang lepas berkaitan dengan uh, saya akan menyambung uh, untuk pengajian kita pada episod kali ini iaitu uh, dengan surah al almulk tapi tuan-tuan dan puan-puan, surah Al-Mulk ini insya Allah akan dibahaskan lebih detail ataupun uh, secara uh, terperinci oleh Ustaz Wan Ainuddin iaitu Johan Antarabangsa kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan jika ingin melihat uh, sambungan surah Al-Mulk ataupun melihat secara detail ataupun secara uh, tadabbur Al-Quran untuk surah uh, Al-Muq, maka tuan-tuan dan perempuan boleh terus dan uh, hayati ataupun nanti kami akan buat live bersama dengan Ustaz Wan Ainuddin. Jadi tontonan puan-puan boleh uh, bersama-sama di dalam episod bersama dengan Ustaz Wan akan membincangkan secara detail untuk surah al muq untuk uh, bersama-sama episod bersama dengan Ustaz bersama-sama dengan saya tuan-tuan dan puan-puan uh, terus untuk sambung uh, ayat, ayat apa ni ataupun surah-surah yang lazim surah-surah yang mudah untuk tuan-tuan dan puan-puan baca uh, dan surah-surah yang uh, untuk kita baca dalam solat surah yang ringan ataupun surah yang pendek-pendek supaya kita baiki dan kita tidak melakukan kesalahan yang sama apabila kita membaca boleh ya eh, tuan-tuan dan puan-puan okey baik uh, kemudian tuan-tuan dan puan-puan alif lam okey kita tengok teruskan Qul ya ayyuhal alif lam. Alif lam qamariyah. Di mana alif lam yang kita perlu jelaskan sebab atas lam tidak mempunyai syaddah ataupun sabdu. Nampak? Atas lam tidak mempunyai syaddah. Okey, jadi maksudnya kita di sini kita kena jelaskan qul ya ayyuhal dengan ayyuhal. Okey, kita jelaskan hal kafirun ka. Kata tu asli Dua rakat kafirun okey run ma'arid ni sukun ma'arid ni sukun bacaannya berapa rakaat itu tuan-tuan dan -tuan, ingat 2 4 ataupun 6 harakat okey boleh bacaannya 2 4 ataupun 6 harakat okey kemudian kita teruskan dengan ayat yang kedua okey saya ucapkan selamat datang kepada Amalia Isha Assalamualaikum assalamualaikum, salam. Ya, baik. Terima kasih bersama-sama dengan saya pada pagi ini. Uh, terus live uh, untuk kita hayati, uh, kita hayati pada hari ini surah Al-Kafirun uh, bersama-sama. Insyaallah kita cuba baiki dari satu ayat ke satu ayat. Jika ada sebarang komen, insyaallah kita teruskan sama-sama uh, kita lihat uh, apa kesalahan-kesalahan yang perlu kita baiki. Baik, uh, teruskan dengan ayat yang kedua. La a'budu ma ta'budun Okay, di sini nampak yang pertama La Okay, la Majais Majais berapa harokat? Sama macam mak wajib tadi Empat dan lima harokat La a, a' La Okay, bacaannya empat dan lima harokat A', a. Uh. Okay, uh. jangan bunyi o o, uh. tahu tak? A eh? uh, baris atas bunyi a, uh. jangan bunyi o uh. la o uh. la a uh. la uh. a uh. betulkan baris alif tu. Betulkan huruf alif tu berbaris atas maka kita sebut dia a uh. a uh. teruskan Buduma. Ma dua orang kan? Okay, mak asli. Ta'budun Sama juga Ta'budun sukun Bacaannya Iaitu Dua, empat dan enam harokat Boleh? Saya ulang sekali lagi La Empat atau lima harokat La Betul kan? Betul kan baris huruf alif? A A, a. La a'budu ma Sama juga huruf ta Ta Jangan sebut ta Ta Ta'budu Mari disukun Buang empat dan enam marakat Okey boleh? Kemudian Seterusnya Ayat yang ketiga Kita teruskan ayat yang ketiga Walau Wala Wala La Mat apa di situ? Sama dengan di atas Kita nampak sama di atas kan? Sama di ayat yang kedua Sama kan tadi kan? Ayat yang kedua dengan ayat yang ketiga Sama, kepala dia sama Wala la. la tu adalah mat Mat Jaiz Panjang dia berapa rokat? Empat dan lima rokat Okey, jangan baca dua, jangan baca tiga harokat. Dia empat dan lima harokat di situ. Wala antum antum nun mati bertemu dengan ta. Okey, ini insya Allah nun mati, hukum nun mati saya akan bahaskan uh, untuk episod yang akan datang. Okey, tapi di sini saya akan bagi tahu atau ataupun saya maklumkan kepada tuan-tuan dan perempuan, di sini hukumnya adalah ikhfa. Okey, ikhfa. Infa-antum Nun mati bertemu dengan ta Antum Dengungkan di situ Bacaan yang perlu dengung Dan Tuan-tuan dan perempuan perlu tahu Nun mati berjumpa dengan huruf apa? Huruf ta Huruf ta adalah huruf nipis Maka jangan tebalkan Jangan bunyi Antum Tak boleh K itu tebal Tuan-tuan dan perempuan perlu ha, Perlu nipiskan Antum Antum Boleh? Kemudian a mimati bertemu dengan a. Okey tuan-tuan dan puan-puan, mimati bertemu dengan a. Ha, ah, ingat tadi? ada ah, dia tadi saya paparkan di skrin hukum mimati. Ha, ah, apabila mimati berjumpa dengan huruf a, apa dia tuan-tuan dan puan-puan? Apa? Apa hukum dia di situ? Ha, ah, di situ adalah hukumnya izhar syafawi sebab mimati bertemu dengan a. Okey, mimati bertemu selain dengan mim dengan ba. Di situ jadi hukumnya adalah Izhar Syafawi. Okey, jangan dengung, jelaskan. Wala ha, Antum'ah tum'a. jangan tum'ah tak boleh eh. Di situ perlu dijelaskan hukumnya di situ. Antum'ah bidu'a, mad asli dua rakaat. Abidu, masli, du, dua rakaat. Nama, ma tu mat apa, jumpa lagi huruf mat tu, jumpa lagi bendera tu Haa bendera, yang tanda panjang tu, bendera eh Ada sengal-sengal panggil bendera, ada sengal-sengal panggil nisai Ikutlah eh tuan-tuan dan perempuan yang mana atas kefahaman tuan-tuan dan perempuan sendiri Untuk me, ap, ataupun mengenal pasti, itu adalah hukum mat yang perlu dipanjangkan Okay, ma, di situ jadi hukum mat, mat jaiz Perlu panjangkan dia 4 dan 5 harakat juga Sama eh Ma A, -a, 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 -a. Ha? perlu A diper Perlu diperingatkan lagi A huruf A Baris atas bunyi A Jangan O Ma A Buda A -bud -a, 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 -bud A Okay kemudian tuan-tuan dan perempuan perlu lihat Huruf di belakang sekali adalah huruf dal Kan Huruf dal kan Okay, bila, apabila kita nak wakafkan maka kita perlu matikan huruf dal itu. Jangan maabudu tak boleh. Okay, perlu kita matikan wakaf. Apabila kita nak wakaf di situ, apabila kita nak berhenti di situ maka kita perlu mematikan huruf dal tersebut. Maabudu. Ha, jadi apabila kita matikan huruf dal, ingat ya hukum kalau kala apabila huruf ba jim dal, huruf dal mati maka kita perlu lantunkan bunyi huruf tersebut. Ma'a'bud. Okay. Bud. Kena bunyikan kola-kola tersebut. Boleh? Okay. Saya so, ucapkan selamat datang uh, kepada kepada uh, siapa ni? Okay. Kamari Nain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ya, uh, baik insyaAllah sama-sama uh, kongsi ilmu, sama-sama luaskan lagi ilmu insyaAllah Kemudian uh, Suaida, Amin, Aida Amin, okay Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah sama-sama kita berkongsi ilmu pada pagi ini Saya suka untuk berkongsi ataupun memperluaskan ilmu tajuk kita Ataupun kita cuba baiki aa, baiki dari semasa ke semasa bacaan kita Supaya kita mencantikkan Al-Quran itu sendiri Ataupun kita mentahsinkan Al-Quran itu sendiri aa, Sesuai dengan aa, penurunan Al-Quran itu dengan cantik Maka kita baca pun Al-Quran itu biar bagi cantik Tahsin dengan makhraj dan tajuk yang betul insyaAllah Okay Uh, kemudian kita teruskan dengan ayat yang keempat. Wala. Okey, wala la. Jumpa lagi bendera tu, tuan-tuan dan puan-puan, kita jumpa lagi tanda tu, tanda panjang tu. Uh, tanda mat tu ataupun kita panggil tanda uh, menunjukkan bacaan itu kita perlu panjangkan. Nampak tak ada tanda bendera ataupun tanda ombak tu? Uh, okay Okey wala ana la tu panjang ni berapa rakaat Tentara perempuan la tu panjang dia empat dan lima harakat okey sama juga macam ayat yang apa? ayat pertama ya kedua yang ketiga tadi sama je ada ombak tu kan ada nampak tanda baris tu baris yang uh, berombak ataupun beralun tu kita panggil tanda mat di situ okey panjang ni adalah empat dan lima harakat okey boleh ha di situ itu tanda mat tu itu tanda ombak tu okey Kemudian ana a, ana na tu jangan panjang ya tuan-tuan dan puan-puan. Ana tu na tu jangan panjang sebabnya terdapatnya terdapatnya ada huruf alif tapi di atas alif terdapat tanda sukun. Tanda tanda mati. Tanda mati tapi tanda mati dia bulat, dia berbentuk bulat. Jadi di situ dia tak ada fungsi apa-apa. Jadi tuan-tuan dan jangan panjang di situ, okey? Jika selepas-selepas uh, ni kalau tuan-tuan dan baca Al-Quran Maka tuan-tuan dan terjumpa Terjumpa uh, tanda macam ni Tanda di atas alif terdapat ada tanda sukun Ada tanda bulat macam tanda mati tu kan uh, Di situ maksudnya tak ada fungsi apa-apa Tuan-tuan dan perempuan jangan panjangkan, okey? Jadi bacaan ni, ana uh, tak ada harakat Wala Terus je Ana'a a. Berapa rakat? Dua rakat dari mak asli Bidum ma Okey, tuan-tuan dan -tuan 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 ingat Apabila mim mati dan nun mati eh, Maafkan saya, apabila mim yang bertanda syaddah Dan nun yang bertanda syaddah Maka tuan-tuan dan perempuan perlu dengung Nun yang nun dan mim yang bertanda syaddah Maka tuan-tuan dan perempuan perlu dengung. Okay, perlu dengungkan dia. Ni sekarang ni kita jumpa mim yang bertanda sabdu ataupun syaddah. Maka kita dengungkan dia. Bidumma. Boleh? Ma. Setelah kita selesai dengung, maka kita kena panjangkan dia dua rekat. Jadi mak asli di situ. Bidumma abattum. Okay, abad Tum, Okay, di situ. Di situ jadi hukum apa di situ? Abad tum, Tuan-tuan dan perempuan nak bunyi ke tidak? Abadatum tuan-tuan dan puan-puan bunyi abadtum ke ataupun tuan-tuan dan bunyi puan-puan bunyi abadtum. Yang mana satu betul? Okey, yang betulnya adalah tuan-tuan dan perempuan, di situ dia jadi hukum idgham mutajanisain. Okey, idgham mutajanisain dimaksudkan adalah idgham yang sama makhraj dia tetapi berbeza sifat dia. Okey, abadtum. Tuan-tuan dan perempuan perlu masukkan ba terus kepada ta. Okey, jadi da tu dah tu tidak berfungsi lagi. Jadi abadatum tak payah bunyi dah tu. Terus masuk pada ta. Abadatum. Idram kamil dipanggil di sini. Idram kamil. Ataupun idram mutajani sain. Masuk terus kepada ta. Dah tu tak payah bunyi. Okay. Abadatum. Boleh eh? Okay. Saya ulang untuk ayat yang keempat. Walaa ana abidum ma abadtum Boleh? Okay, masukkan terus kepada ta eh ya. Tuan-tuan dan perempuan boleh ingat Tanda dekat situ, tanda dekat Quran lah Macam yang dipaparkan di skrin Tanda macam tu supaya kita tidak baca abadatum ha, Tidak baca kesalahan yang sama Okay, seterusnya Pergi kepada ayat yang kelima Boleh? Tuan-tuan dan -tuan perempuan Terima kasih yang masih lagi bersama dengan saya pada pagi ini InsyaAllah kita sehingga selesai kita Sehingga ayat yang ke-6 insyaAllah uh, Baik, seterusnya Kita pergi kepada ayat yang ke-5 Wala Antum Okay, wala Jumpa lagi, kita jumpa lagi tanda Tanda ombak tu Tanda ombak eh, tanda bendera Tanda panjang, tanda huruf, tanda mat tu Okay, maka tuan-tuan dan perempuan di situ Perlu ingat eh, bila jumpa tanda mat tu Maka panjang di situ adalah empat dan lima harokat. Boleh ya? Eh? Empat dan lima harokat. Okay. Wala antum. Empat nun mati bertemu dengan huruf ta lagi. Ikhfa lagi di situ. Insya Allah saya akan huraikan di episod yang akan datang berkenaan dengan nun mati. Okay. Tapi di situ tuan-tuan dan puan-puan boleh tanda ataupun boleh tulis di situ itu adalah hukum ikhfa. Perlu didengungkan. Wala an... Dengung eh antum uh, ah. nampak mim mati bertemu dengan huruf a lagi okey mim mati bertemu dengan huruf a apa tuan-tuan dan bukuan? apa hukum dia iaitu mim mati bertemu dengan a apa hukum dia ha iaitu hukum izhar syafawi ya izhar syafawi okey iaitu sebab apa sebab mim mati berjumpa selain huruf mim dengan ba Okay, boleh ya tuan-tuan dan perempuan? Dah banyak contoh saya bagi. InsyaAllah saya berharap tuan-tuan dan perempuan dah faham apa itu izhar syafawi. Okay, izhar syafawi ataupun kita panggil idram mutamasi lain atau uh, ikhfa syafawi. Kum hukum mimati. InsyaAllah saya saya berharap tuan-tuan dan perempuan dah faham serba sedikit uh, yang saya terangkan. Okay, baik seterusnya. Tum a iaitu hukum izhar syafawi. A, uh, a uh, panjangnya dia dua rakat. Dia jadi hukum man asli. Bidu du pun mad asli. Okey. Kemudian nama ma jumpa lagi kita jumpa lagi. Okey, jumpa lagi tanda mat ataupun tanda ombak tu, tanda panjang. Maka kita kena panjang ni berapa rakaat? Sama juga Empat dan lima harakat. Okey. Kemudian a'bud. Ah, uh, jumpa lagi huruf a. Uh, jangan sebut o. Ma'a'bud Tak nak ma'a'bud Ma'a'bud Jelaskan huruf A tu A'bud Okay, nampak kita jumpa lagi bud Okay, bud kol kolah di situ Bud Okay, bud Kena kol kolah Kita kena lantunkan bunyi huruf da tersebut Sebabnya kita matikan huruf da Maka apabila huruf da mati Di situ jadi hukum dia kol kolah Boleh? InsyaAllah. Okay, seterusnya. Kita terus kepada ayat yang terakhir untuk surah Al-Kafirun. Boleh tuan-tuan dan perempuan, terima kasih yang bersama-sama dengan saya lagi, yang setia bersama-sama dengan saya. InsyaAllah tuan-tuan dan perempuan beroleh keberkatan pada hari ini kerana sama-sama share ataupun sama-sama like ataupun uh, kita sama-sama hayati, kita ambil ibrah daripada uh, pengajian kita pada hari ini iaitu uh, kita membicarakan untuk surah Al-Kafirun. InsyaAllah kita habiskan untuk surah Al-Kafirun kita Iaitu untuk ayat yang terakhir ataupun ayat yang ke-6 InsyaAllah Okay, seterusnya Lakum dinukum Nampak? Kita jumpa apa dekat situ tuan dan perempuan? <tuk> Kum Mimati bertemu dengan huruf da Mimati bertemu dengan huruf da Apa tu? Apa hukum dia tuan dan perempuan? Hukum dia adalah hukum Izhar Syafawi Boleh eh? Okay, sebab apa? Sebab mimati berjumpa dengan huruf selain mim dengan Ba. Kemudian di panjang dia dua harakat di situ sebab dia jumpa dengan huruf ya, huruf mat, maka di situ mat asli. Di panjang dia dua harakat. Nukum kum jumpa lagi mim mati. Mim mati bertemu dengan wau pula, berjumpa dengan huruf wa. Ha, maka di situ jadi hukum ni kita kena dengung ke tak dengung tuan-tuan dan puan ha, Kita jangan dengung di situ. Kum wa. Jelaskan. Sebab izhar syafawi kum wa oke okay? kum waliyadin adin di sini maka di situ jadi hukum dia adalah apa ma'arif disukun 2 4 dan 6 harakat boleh saya baca sekali lagi untuk ayat yang terakhir lakum dinukum nampak saya jelaskan huruf mim mati tu saya tak lantunkan sebab ada setengah setengah pembaca akan membaca lakum di, lakum di, lantunkan huruf mim. Okay, kita jangan lantunkan, kita jelaskan sebab di situ hukumnya adalah izhar. Izhar bermaksud jelas terang. Okay, jelas dan terang. Kita perlu jelaskan huruf mim tu. Lakum di, lakum di. Okay, kita tutup mulut kita bagi rapat. Lakum di, okay, lakum di nukum walidin. Okey. di sukun di situ. Itu dua empat dan enam harakat. Okey. Alhamdulillah tuan-tuan dan perempuan uh, berakhir kita untuk surah Al-Kafirun pada hari ini. Uh, saya telah bersama-sama dengan tuan-tuan dan perempuan untuk kita teliti satu per satu uh, bacaan dari ayat ke ayat untuk kita lihat kesalahan-kesalahan yang kecil uh, yang sering kita lakukan. Maka di sini saya bersama-sama dengan tuan-tuan dan perempuan berkongsi ilmu supaya tuan-tuan dan perempuan tidak mengulangi kesalahan yang sama apabila membaca surah Al-Kafirun ataupun surah-surah yang lazim, surah-surah yang kebiasaannya kita bawa di dalam solat. Uh, saya berharap tuan-tuan dan perempuan dapat uh, dapat bersama-sama dengan saya, kita dapat dapat manfaat bersama dan supaya kita memperbaiki bacaan kita uh, dan insyaallah kita mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk uh, episod kita pada kali ini. Insyaallah tuan-tuan dan perempuan uh, kita berjumpa lagi di episod yang akan datang. Uh, saya terima kasih kepada yang masih setia bersama dengan saya pada pagi ini. Insyaallah uh, kita berjumpa lagi dan kita akan huraikan lagi ayat demi ayat untuk kita sama-sama uh, mengambil ibrah daripada surah-surah di dalam al-Quran ini insya-Allah. Okey, sebelum kita uh, tunda ataupun sebelum kita tutupkan uh, episod kita pada kali ini, uh, kita tutup dengan tasbih kefara dan surah al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaihi. Wal 'asr innal insana lafii qusr illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassabil haqqi wa tawassabissabr. Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.